Assalamualaikum dan salam sejahtera. Kita mulakan laporan cuaca pada hari ini dengan melihat paparan imej satelit. Pada ketika ini, kelompok awan aktif dilihat sedang berlaku di hampir keseluruhan semenanjung Malaysia, terutamanya melibatkan kawasan di sekitar pantai timur semenanjung Malaysia dan juga di sekitar Selat Melaka. Kelompok awan aktif ini juga turut diceram melibatkan kawasan di sekitar pantai barat negeri Sabah dan juga utara negeri Sarawak. Hal ini boleh mengakibatkan keadaan hujan dan ribut petir dan ianya dapat dilihat melalui paparan gema radar pada ketika ini. Hujan dan ribut petir sedang berlaku di hampir keseluruhan negeri di semenanjung Malaysia kecuali di bahagian utara semenanjung Malaysia. Ini melibatkan hujan di satu dua tempat di negeri Kelantan, negeri Pahang, Perak, Selangor, Kuala Lumpur dan juga negeri Sembilan. Namun demikian, di negeri Terengganu, negeri Melaka dan juga negeri Johor, keadaan hujan dilihat di hampir keseluruhan negeri. Hujan ini dijangka boleh berlarutan sehingga ke tengah malam nanti. Seterusnya kita lihat keadaan cuaca di sebelah Malaysia Timur pula. Dilihat di sini hujan dan ribut petir sedang berlaku melibatkan kawasan di sekitar pantai barat dan juga pedalaman negeri Sabah dan ianya turut memasuki di satu dua tempat di sekitar Limbang negeri Sarawak. Hujan ini pula dijangka boleh berlarutan dalam tempoh masa 1 hingga 2 jam sahaja lagi. Baik, seterusnya kita lihat pula kepada ramalan cuaca di sebelah malam sehingga keesokan paginya. Untuk malam ini, keadaan cuaca dijangkakan untuk hujan sepanjang malam di hampir keseluruhan negeri semenanjung Malaysia. Namun menjelang keesokan paginya, dilihat hujan lebih tertumpu di bahagian pantai timur terutamanya di sekitar negeri Kelantan dan juga Terengganu. Manakala hujan di sebelah pantai barat semenanjung Malaysia akan bergerak masuk ke Selat Melaka Selatan. Bagi negeri Sabah dan Sarawak pula, keadaan hujan dijangka masih lagi boleh berlaku dalam tempoh masa 1 hingga 2 jam dan menjelang keesokan paginya keadaan cuaca cerah di negeri Sabah. Namun di bahagian pedalaman negeri Sarawak pula, dijangkakan hujan dan ribut petir masih lagi boleh berpotensi untuk berlaku menjelang keesokan pagi. Baiklah, sekian sahaja laporan cuaca daripada Map Malaysia buat masa kini. Sebelum kita berpisah, kita lihat dulu ramalan cuaca bagi bandar-bandar utama di seluruh Malaysia. Saya Linda Hanif, Assalamualaikum dan salam sejahtera.